Salam sejahtera dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Grace John Lee. Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Perhin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar telah menerima kunjungan hormat delegasi daripada Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak diketuai Menterinya Datuk Teknologis Mustafa Sakmut di kediaman rasmi beliau di Kuching pada Isnin. Kunjungan tersebut menjadi platform pertemuan rasmi antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sarawak dengan pemerkasaan Perjanjian Malaysia 1963 MA63. Antara perkara utama yang dibincangkan sejajar dengan usaha berterusan memastikan hak dan kedudukan Sarawak terus dipelihara dalam kerangka Persekutuan Malaysia pertemuan yang berlangsung lebih sejam itu turut menyentuh keperluan penyelarasan dasar antara kerajaan pusat dan negeri khususnya bagi memastikan pelaksanaan agenda pembangunan dapat dilaksanakan secara terancang dan mengikut garis masa yang ditetapkan Selain itu, sesi pertemuan turut memberi ruang kepada perkongsian mengenai peranan dan tanggungjawab serta pengalaman Tun Pahin Sri Dr. Wan Junaidi sepanjang berkhidmat dalam pelbagai jawatan di peringkat persekutuan sebelum ini yang menyumbang kepada pengukuhan hubungan dua halal. Kunjungan hormat tersebut mencerminkan komitmen berterusan Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sarawak dalam memperkukuh kerjasama strategik khususnya dalam memantapkan pelaksanaan MA63 dan agenda pembangunan negeri pada masa hadapan. Turut hadir Setiausaha Persekutuan Sarawak Datuk Ahmad Nazri Muhammad Hassan serta barisan delegasi daripada Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak. Pendapatan Kerajaan Sarawak bagi tahun 2025 telah diselaraskan kepada 13.5 bilion ringgit susulan penutupan akaun kerajaan negeri pada 31 Disember lalu. Premier Sarawak, Datuk Pertinggi Tan Sri Dr. Abang Adil Manzuhari Tun Datuk Mengepeng berkata jumlah tersebut adalah lebih tinggi berbanding angka RM13.01 bilion ringgit yang dibentangkan semasa pemenangan Belanjawan Sarawak 2026 dalam Persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak sebelum ini. Ya, yeah. yeah. saya dalam bajet dulu saya sebutkan 13.01 bilion revenue expected revenue tahun tu ke 2025. Ya, yeah. actual revenue lah. Waktu ya apabila habis account tutup Disember ada lagi tu tambah. Jadi 13.5 bilion. Ada tambah. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas majlis pelancaran dan perasmian program bas sekolah percuma dan bilik darjah pintar di SJK Chung Hua 6 di Kuching pada Isnin. Dari dahulu dalam ucapan, Premier Sarawak memberitahu penambahan ini mempukuhkan lagi pendapatan Sarawak untuk membantu rakyat, utamanya pelajar-pelajar sekolah dalam meningkatkan akses kepada pembelajaran. Justru beliau berharap politik Sarawak sentiasa kekal stabil agar pendapatan yang ada dapat dikongsikan kepada semua rakyat. Dan kalau Sarawak cuaca kacir, pasal kecil-kecil punya barang pun jadi besar. Jadi, you know, one is not stable, you can do. Even privat, but you cannot do because we are so stable. Jaga Sarawak sendiri Orang Sarawak mesti jaga Sarawak sendiri. Dan we have our own way how to manage the Sarawak. So far, so good. We are not depending on other people. Hadir sama Timbalan Premier Sarawak Datuk Amar Prof. Dr. Sim Kui Hian, Menteri Pengakutan Sarawak Datuk Sri Lee Kim Shin, Pengerusi Lembaga Pengelola Sekolah Datuk Jonathan Chai Vun Tok, Pengerusi Program Bas Sekolah Percuma Si Chi Hau serta Div Hormat lain. Sementara itu, Datuk Padinggi Abang Zohari berkata program bas sekolah percuma dikenal pasti sebagai antara projek perintis kerajaan Sarawak yang berpotensi mengurangkan kesesakan trafik khususnya pada waktu puncak di kawasan sekolah. Katanya projek itu telah dimulakan di Jalan Stapok dengan melibatkan dua sekolah yang sering berdepan masalah trafik iaitu Sekolah Jenis Kebangsaan SJK Chung Hua 6 dan Sekolah Kebangsaan SK Mau Hilir. Uh, ini adalah satu projek uh, yang diusahakan bersama dengan wakil rakyat di sini di mana ia menjadi pioneer dan pilot projek untuk kita mencuba sama ada kita boleh menggerakkan kereta di waktu sekolah dan nampaknya mengikut statistik dan ada dan juga menggunakan uh, tracking system Uh, jumlah kenderaan yang menggunakan uh, jalan setapak ini di mana letaknya dua sekolah itu sekolah maung dan sekolah Chonghua uh, nombor 6 ada penurunan jumlah kenderaan yang digunakan Premier Sarawak menambah keselamatan pelajar telah diambil kira sepenuhnya dengan sistem pengesanan yang telah diletakkan di dalam bas pintar tersebut termasuk alat berkomunikasi antara anak-anak dan ibu bapa. Jelasnya, ibu bapa mempunyai alatan teknologi untuk memantau anak-anak mereka di dalam bas sekolah tersebut di samping menjimatkan kos pengangkutan untuk menghantar anak mereka ke sekolah masing-masing. Justru ujarnya, perkhidmatan akan terus diperluaskan di kawasan bandar, terutamanya kawasan sekolah yang sering mengalami masalah trafik. Ditanya mengenai program bas sekolah percuma di bawah Yayasan Sarawak, Datuk Patinggi Abang Zuhari membalas program tersebut diteruskan dan akan ditambah baik kerana sering berdepan masalah tempat mengambil pelajar. Raptai bagi Majlis Amanat Perdana 2026 Premier Sarawak 9 tahun yang gemilang yang diadakan di pusat konvensyen Borneo Kuching pada Isnin berjalan dengan lancar. Majlis sebenar dijadualkan berlangsung pada Selasa dan dijangka menghimpunkan ribuan warga perkhidmatan awam serta pemegang taruh utama negeri. Premier Sarawak, Datuk Pertinggi Tan Sri Dr. Abang Azman Zohari Tun Datuk Bongopeng akan menjadi tetamu kehormat dan dijangka dihadiri barisan kepimpinan negeri. Raptai diadakan bagi menyelaras atur cara, teknikal dan protokol termasuk susun atur dewan, sistem audio-visual serta koordinasi petugas bagi memastikan majlis berlangsung lancar dan teratur. Majlis Amanat Perdana 2026 Premier Sarawak dijangka menjadi platform penting untuk penyampaian halatuju -hal dan penegasan agenda pembangunan Sarawak bagi tahun mendatang. Majlis Makan Malam MaxCare Automobile Miri Sarawak berlangsung meriah dengan kehadiran kira-kira 200 tetamu terdiri daripada kenamaan, rakan strategik serta jemputan khas. Majlis anjuran MaxCare Automobile itu disediakan dengan keberangkatan kerabat di Selangor, Tengku Samsul Bahri Al-Hajj Tengku Bendahara Azman Shah Al-Hajj serta Yang Mulia Tengku Zubaidah Tengku Muhammad. Teruhadel Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan satu Pelancongan, merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Piasau, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu. Datuk Bandar Bandaraya Miri merangkap Adun Pujut Adam Yi Siu Sang serta Pengarah Pusat Servis Max K Automobile, Lai Kon Kian. Dalam temu bual bersama media, Yang Mulia Tengku Samso Bahri menzahirkan rasa syukur kerana berpeluang menghadiri majlis perasmian pembukaan pusat servis Max Automobile yang berlangsung pada sebelah pagi sebelum majlis makan malam tersebut. Menurut Baginda, Miri kini merupakan sebuah bandar raya yang pesat membangun serta mempunyai potensi besar dalam menarik pelaburan dari dalam dan luar negara. Mengulas potensi masa depan bagi dan melihat banyak peluang pelaburan di Miri, khususnya dalam sektor otomotif dan perniagaan lain, serta tidak menolak kemungkinan membawa pelabur dari Semenanjung ke Sarawak pada masa akan datang. Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Merangkap Adun Tarat datuk Sri Roland Sagahwiin Turun Padang meninjau keadaan mangsa banjir di Pusat Pemindahan Sementara PPS Sekolah Kebangsaan SK Tanah Putih di Surian pada ahad. Lawatan diadakan pada hari ketiga banjir sejurus beliau menerima pengeluman pembukaan PPS berkenaan seawal jam 7.30 pagi yang menempatkan penduduk kampung Tanah Putih. Menurut Datuk Sri Ulan lawatan itu bertujuan mendapatkan gambaran sebenar situasi di lapangan selain memastikan semua mangsa banjir menerima bantuan dan perhatian sewajarnya khususnya dari segi keselamatan, bekalan makanan serta kemudahan asas. Sehingga jam 8 malam tadi, seramai 105 ketua isi rumah KIR melibatkan 370 orang mangsa telah dipindahkan ke PPS SK Tanah Putih dengan pemantauan dan bantuan terus dipergiatkan oleh pihak berkuasa serta agensi berkaitan. Sebelumnya, Datuk Sri Olen Sagah turut mengadakan lawatan ke beberapa PPS lain di kawasan Duntarat pada Jumaat dan Sabtu lepas. Kecekapan dan tindakan pantas agensi kerajaan dalam menangani bencana banjir di Kampung Nangka dan Kampung Entingan mendapat pujian daripada kepimpinan serta penduduk kampung terlibat dalam memastikan kebajikan mangsa terus terpelihara. Ketua Kampung Nangka Minggu Julang merangkamkan perhagaan kepada semua agensi terlibat, termasuk Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia (JPBM), Angkatan Pertahanan Awam Malaysia (APM), Polis Diraja Malaysia (PDRM), serta agensi berkaitan yang bertindak segera membantu penduduk terjejas. Um, melihat macam mana keadaan uh, orang yang berpindah di dalam PBS Kampung Nangka, so, saya amat berterima kasih kepada. Sida Rela, begitu juga uh, uh, dengan uh, semua agensi yang membantulah NGO-NGO uh, yang mengantar makanan, minuman, memang cukup, selesai. Jadi saya amat uh, berterima kasih kepada Yang berhormat, uh, Datuk Idris pun ada mengantar makanan dan juga uh, Yang Berhormat Datuk Rubiah sendiri pun pagi ini dia datang berjumpa saya sendiri dan ada memberi sedikit uh, apa panduan dengan saya. Jadi saya akan menggunakan dengan cara betul lah. Beliau turut merakamkan penghargaan atas kehadiran Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah merangkap Ahli Parlimen Kota Samarahan, Datuk Rubiah Wang yang turun padang meninjau situasi banjir serta menyampaikan sumbangan kepada mangsa terjejas. Sementara itu, Ahli Jawatankuasa Kampung Nangka, Augustin Sian memaklumkan seramai 12 buah keluarga melibatkan 44 orang penduduk terjejas akibat banjir dan ditempatkan di PPS Dewan Kampung Nangka sejak Jumaat lalu. Setakat ini um, jumlah penduduk yang terjejas banjir ada 44 orang dari 12 keluarga yang terlibat um, dari segi bantuan yang disalurkan oleh pihak uh, kerajaan apa semua, uh, sangat mencukupi uh, KK, uh, KKM pun ada datang untuk buat pemeriksaan uh, kepada penduduk-penduduk yang terlibat nah. so, Selain itu um, WB juga ada datang tadi, WB Rubiah. So, terima kasih kepada WB Rubiah juga lah yang telah datang um, menyantuni masa-masa banjir uh, dalam hari eh, uh, pagi tadi. Dalam pada itu, Ketua Kampung Entingan Kadom Changai berkata, penduduk kampung yang ditempatkan di PBS Dewan Kampung Entingan sejak Jumaat lalu turut menerima perhatian rapi serta sumbangan berterusan daripada pelbagai agensi kerajaan. Pada pagi tadi ada dilawat oleh yang berhormat N197 Datuk Rebih Wang uh, ah uh, dia ada menyumbang sebah sikit uh, sumbangan dan minuman dan makanan ah uh, jadi agensi lain agensi lain pun uh, orang yang ah uh, bermurah hati pun ada juga uh, menyumbangkan minuman dan makanan uh, daripada saya saya ucapkan ribuan terima kasih dan tidak terhingganya daripada saya, daripada Kampung Entingan. Seorang penduduk Kampung Entingan, Lili, pula menyifatkan tidakkan pantas agensi kerajaan sebagai faktor utama membantu meringankan beban mangsa banjir. Saya Crispin Jabdili Lili dari Kampung Entingan, wakil penduduk kampung. Ingin mengucapkan terima kasih kepada semua agensi yang terlibat yang membantu dengan cekap dan pantas. Sekian Berita Nukas bersama saya Grace John Lee. Sila like, share dan follow semua platform media sosial Nukas termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan Nukas channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri Berita Nukas dengan paparan majlis pelancaran dan perasmian program bas sekolah percuma dan bilik darjah pintar di SJK Hua 6 di Kuching pada Isnin. Hashtag Saluran Informasi Rakyat Salam ukas.